Oh. Tak isi minyak sikit lah sebab minyak aku ada lagi separuh. So takut aku nak pakai motor yang esok. To be safe, kita isi minyak. Ya Allah, tengok ni je. Kesian. Alhamdulillah, isi RM4 lah kot. Faham 13.4 lah. Isi minyak kuning je lah. Kau tak mampu isi minyak hijau. Minyak kuning pun okey je. Orang kata kalau pakai motor mahal, barang pakai minyak kuning. Aduh, macam-macam lah. Minyak pun nak diresiskan. Tak pakai-pakai je minyak hijau. Tak ada kisah. Gelap kan. Aku dah pakai visor gelap ni. Apa benda pun tak nampak. Oi. Gila. Hei, gelap pun tak nampak. Damn. Astaghfirullahaladzim. Aku tak nampak jalan. Damn. Ya Allah, tak nampak jalan. Ya Allah. Astaghfirullahaladzim, siapa tak separi. Oh, kau kejar aku. Aku dah agak dah. Lain macam. Damn, aku dah agak dah. Mesti ada orang kejar punya. Aku record lah. Record. Record Aduh. Aku tadi, kau lalu ni jalan gelap tadi Tadi aku hampir nak tergelincir. Tadi aku dah kau weh. Aku pakai visor gelap. Aku tengah fokus kau kat belakang. Oh shit. Aduh, damn. Oh, kau pasal aku? Pasal? Aku fokus sangat sampai aku cuai sikit tadi. Apa si baik tu. Ada laju tadi kata kejap. Aduh. Kau ikut kau daripada mana? Aku rasa ni daripada AKSA. Daripada Sevilla. Daripada Corona tadi. Ya ke? Tak perasan lah.